Baik, hey, salah satu salah salah satu wasit wasit timia, ah, salah satu wasit timia, ah, enam ratus tiga, salah satu ta wasit timia, ah, enam ratus tiga bukhari muslim, isnin wasamani wasabim timia, tujuh ratus lapan puluh dua, an aisyah ta radhiyallahu anha, daripada aisyah radhiyallahu anha, an rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bawa rasulullah sallam Su'ilah baginda ditanya ayul amali ahabbu ila Allah manakah amal paling disukai di sisi Allah kepada Allah maksudnya di sisi Allah manakah amal paling disukai di sisi Allah yang para sahabat Nabi SAW alaihi uh, wasallam banyak bertanya kepada Nabi macam uh, uh, apakah Islam paling afdal apakah Islam paling baik maksudnya apakah amalan paling disukai kerana mereka sentiasa ada kesungguhan untuk beramal dengan apa yang terbaik. Ha, sebab kita tahu bahawa diri kita ni umur tak panjang. Jadi bila kita cari yang paling tinggi nilai, paling besar, fadilat, paling elok, sisi Allah Ta'ala, ia adalah benda yang menyelamatkan kita. Kadang-kadang kita mungkin beramal dengan satu perkara tapi macam kita mempersiasiakan akan masa kita. Sebab kerana lupa bahawa mana lebih penting. Atau mana lebih utama. Semua amalan di sisi Allah Ta'ala, nilai dia Allah Ta'ala boleh gandakan. Itu kena ingat. Penggandaan nilai amal itu, macam Allah kata, Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah menggandakan nilai itu amal bagi siapa yang dia nak. Benda itu boleh berlaku. Macam mana kisah wanita yang beri minum kepada anjing. Kan? Kalau ikutkan bandingan atau comparison, perempuan tu bagi minum anjing, kita bagi minum bapak kita mestilah bagi bapa bapak lagi mulia tapi jangan lepas bagi bapa bapak kita ah, aku perempuan itu aku lagi selamatlah ha. sebab nilai tadi adalah nilai dia adalah apa yang Allah gandakan penggandaan tu yang penting amal itu nampak pada mata kasar kita ya ini kecil tapi masalah menggandakan benggan, tu itu hak Allah taala yang mutlak jadi sebab tu bila bila para sahabat nabi tanyakan manakah amalan paling disukai di sisi Allah Taala? Maka Nabi pun ajar. Tapi ini kaedah ni atau bentuk ini dia umum pada semua keadaan. dia tak dia tak bincang masalah penggandaan. Tapi dia nilai yang paling orang tak sukai adalah bentuk begini. Dia kata, Qala, Nabi Syabda, Adwamuhu wa qalla. Paling berterusan di antaranya sekalipun ia sedikit. Qalla tu qalil. Qalla, qalla fi'il madi. Ya. Yeah. Dia punya isim, isim fa'il dia qalilun. Sikit. Ya. Okay. Kasura banyak. Kasirun. Ya. Okay. Yeah. Adwa muhu wa inqalla yang paling berterusan di antaranya sekalipun dia sedikit. Sekalipun dia sedikit. Yang gini yang kita kata paling berterusan itu yang paling orang, -orang sukai. Okey. Wa fi riwayat Muslim dan Muslim qala al-Qasim bin Muhammad berkata al-Qasim Muhammad. Al-Qasim bin Muhammad ni antara fuqaha sab'ah. Tujuh fuqaha Uh, di kalangan tabi'in Maksudnya kalau kita belajar ilmu agama ni Lepas para sahabat tabi'in Ada tabi'in tadi Ada yang anak murid kepada para sahabat dalam bidang Contohnya tafsir Ada dalam bidang sekian Kalau bidang fiqh Ini antara orangnya Iaitu Qasim Muhammad Dia adalah Anak saudara kepada Aisyah Muhammad yang nama kat situ adalah Muhammad bin Abi Bakrin Adik Aisyah Mak lain anak Abu Bakar yang lahir ketika uh, Hajjatul Wada'. Kita Hajjatul Wada', Abu Bakar dapat anak lelaki nama dia Muhammad. Ha nah, tu anak dia. Dan dia dan Muhammad bin Abi Bakar ni dia antara yang kahwin dengan salah seorang di antara puteri raja Parsi yang ditinggalkan di istana. Yang seorang Husin ambil, dia ambil seorang. Seorang yang saya tak ingat. Dia tiga orang. Ada tiga orang, puteri Parsi. Lepas tu Raja Parsi lari ke India. Jadi ada dalam istana tu tertinggal puteri Raja Parsi tiga orang. So diambil mereka ni oleh uh, seorang diambil oleh Hussein. Yang dari situlah keturunan yang datang uh, Syed Sharifah yang bin Hussein kan ada kat situ. Muhammad ni bin Abi Bakrin diambil seorang dapat Qasim bin Muhammad dan seorang lagi. Saya tak ingat saya yang yang ni terkenal sebab Qasim bin Muhammad ni dia fuqaha sabaah. Dia bila bila kalau kita dengar Aisyah Al anha, didik dia kita tengok Aisyah garang dengan dia. Aisyah kata engkau ni ha itulah lidah engkau, mak engkau bukannya orang Arab jadi macam ni ha, kau. <laughs> kita baca dengar Aisyah tegun Tapi lah didikan Aisyah kepada dia sampai peringkat dia jadi fuqaha. Bukan Aisyah marah dia kerana masalah bangsa. Semata-mata. Sebab so, memang mak dia bukan Arab. Jadi memang cara bercakap sebagainya. Aisyah memang tegur dia sangat dahsyat. Mak, ni kau ni? Aisyah macam tu. Kalau kita baca lah hadis-hadis yang lain datang, Aisyah didik dia, asuh dia. Dia diasuh asuh oleh Aisyah Rul Anha. Sampai jadi salah seorang tujuh fuqaha selain Atok bin Abi Rabah, ni yang utara orang je. Yang mesti dengar nama dia kan sebagai fuqaha yang menjadi rujukan agama. Qasim bin Muhammad bin Abi Bakrin. Okay kata kata qasim muhammad pasal aisyah bela dia kan maksud dia kata apa wa kanat aisyatu dahulunya aisyah radallahu anha ida amilatil amala bila dia buat satu amal lazimathu dia akan berterusan atau melazimkan sentiasa kan akannya dia akan sentiasakan amal tersebut terus dibuat nah ha, dia bukan buat sekali sekala ha, tu beza dia ha, maksud dia ini nilai Uh, amalan para sahabat Nabi SAW. Nanti depan sikit tengah akan baca lah. Macam Nabi Tegur, uh, Abdullah Ibn Amr, yang yang bila dia buat amalan banyak sangat dalam tu, Nabi bagi dia paling sikit, paling ting, dia, dia, nak kuat, nak lebih juga. Tapi lepas tu, dia, dia Nabi Nabi kita Nabi ingatkan dia, Nabi kata, Ya ya Abdullah, yang aku jadi macam orang tu. Dulu dia bangun malam, sekarang tak bangun malam dah. Ya Abdullah, yang aku jadi macam orang tu. Dulu dia baca Quran, dulu dia puasa, sekarang tak puasa dah. So, so benda tu nanti memang ada kaitan dengan tajuk ni. Ateguran ha, teguran Nabi suruh dia tengok. Sebab kadang kita ni macam itu lah. ada orang dia ambil amalan tu extreme ekstrim. Tu uh, ekstrim. sampai sampaikan peringkat dia buat amalan yang dia tak mampu buat. Amalan yang dia pilih tadi yang paling susah. Dan Nabi bagi kita paling mudah. Macam sekarang kan. Dari segi amal insyaAllah nanti kita, kita, kita ke depan sikit. Macam malam. Kalau kita tak boleh bangun malam sampai 11 rakaat. Bangun 3 rakaat dah lah. Kau tak boleh juga tambah saja sekali dengan solat lepas isyak kita satu rokaat. Witir. Jangan tinggalkan. Itu saja. Tapi tak. Kan tak baca bakoroh macam mana ni? Nak bangun malam tak baca bakoroh. <laughs> nah, kita pergi sibuk nak buat lebih tapi kita tak mampu lah sekali kita tak buat langsung. Nah, sedangkan buat sikit-sikit tu dah boleh. Macam puasa sebulan kan. Tak boleh puasa isin dan khamis. Puasalah tiga hari sebulan. Tiga hari sebulan tu tak semestinya awak buat pada ayam mubid. Hari-hari putih atau hari-hari bulan mengambang. Awak boleh saja buat satu hari bulan, sebelas hari bulan, dua puluh satu hari bulan. sepuluh hari puasa, sepuluh hari makan, satu hari puasa. Puasa lah macam tu. Itu pun tiga hari sebulan juga. Tapi Ayah kan? <laughs> Dia, nak berterusan tu payah. Dia kena ekstrim, sakit lu masuk hospital lah baru start puasa. Oh. But, but, oh, my, oh, my, oh, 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 tak <tuk tuk> makan sehari ke pun makan. So realiti dia orang kita dia tak boleh nak nak beramal. Sedangkan amalan yang Allah Taala nak dari kita bukan mesti banyak. Hanya pastikan cuba buat berterusan. Kalau dah buat macam Qasim bin Ahmad kata Aisyah, kalau dah buat dia takkan tinggal. Ini benda yang kita kena faham bahawa menjadi tradisi yang dia orang ambil daripada Nabi SAW alaihi wasallam. Perangai Nabi macam tu, para sahabat pun perangai macam tu juga. Dia bukannya uh, opposite. Okay, baik.